بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعرادنا ومنهجنا وبدراستنا ومشايخنا ومن حولنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد. اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب إن لم يتوبوا إليك يا ربنا يا سميع الدعاء. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Senantiasa kita duduk baca lagi sambungnya kita, iaitu mengenai sirah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita telah dengar sedikit daripada pengajian kita yang dulu tentang Allah Subhanahu wa taala membangkitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, menerimanya wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam sampainya umur 40 tahun dan Nabi pun kembali kelik wayak kepada isteri dia Khadijah radhiyallahu anha akan peristiwa yang berlaku yang dia jumpa di Gua Hira itu, apakah kerana Nabi itu berasa bimbang terhadap diri dia dan cara memikir dia kerana perkara itu tak pernah berlaku. Lalu Khadijah radhiyallahu an mari duk apa yang kata sapuhnya berasa rusing, berasa air rusing, berasa air serabut dengan sebutnya beberapa kebaikan sifat-sifat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya nakwi Nabi itu jadi kejak molek. Kata tak sekali-kalilah Allah Subhanahu wa taala itu hendak nak menzalimi akan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nak menyakiti. Akan tetapi peristiwa yang berlaku yang Rasulullah cerita kepada Ammar ini, iaitu perkara yang jadi perkara yang gembira, perkara yang jadi untung, perkara yang jadi orang panggil keamasan daripada apa yang Rasulullah itu berjumpa. Itu nak ayat kata cakap pening adalah penting. Cakap pening adalah muhim di dalam agama kita. Dengan sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sabda di dalam hadis yang sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata afdalul a'mali ila Allah, sebaik-baik amalan kepada Allah Subhanahu wa taala ai idkhalu as-surur ila qulubil mu'minin, memasukkan perkara yang jadi penawar
perkara yang jadi tenang, perkara yang jadi sedap hati, perkara yang jadi kebaikan di dalam hati-hati orang-orang mukmin. Dengan sebab apa? Dengan sebab cakapan. Dengan sebab orang panggil kata lain ni dengan cakapan lidah yang Allah Subhanahu Wa Taala itu beri. Dengan itu hendaklah kita belajar, hendaklah kita ambil pengertian, ambil contoh tauladan daripada Siti Khadijah ini dalam arti apabila orang mai royak tentang hal serabut dia untuk nawi kita tu, orang panggil kata bui jalan keluar kepadanya. Bagaimana kita sebagai orang mukmin, sebagai orang Islam nak letakkan diri kita di atas itu peristiwaan. Tak kira siapa-siapa dalam keluarga kita ataupun daripada siapa-siapa yang kita kenal, daripada kawan-kawan ku, daripada orang Islam umumnya. Adalah kita bersikap dengan ini sikap. Kerana kebaikan dan cakapan yang kita buat ni Allah Subhanahu wa taala mentak sia-siakan. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Hak kita ada bertutur daripada lafaz-lafaz. Tak kira baik ataupun tak baik, orang panggil kata dicatat oleh raqib dan atid belakang. Maka untunglah, sangat untunglah dan untunglah bagi orang yang cakap-cakap yang molek. Kerana kepada Allah taala lah naiknya cakap-cakap yang molek. Ilaihi yas'adul kalimut tayyibu wal amalus salihu yarfa'u. Kepada Allah lah kalimah-kalimah yang tayyib, kalimah-kalimah yang baik, benda-benda yang jadi orang panggil kata penawar bagi hati-hati orang mukmin akan orang naik kepada Allah Subhanahu wa taala dan amalan amalan yang soleh. Nah itu nak ayat kata gapo tu? Nak ayat kata sikap orang Islam tu kena duduk semacam tu. Dan setelah daripada beberapa hari Nabi sallallahu alaihi wasallam terimanya Iqra, maka terputus wahyu. Terputus wahyu makna jadi lambat. Jadi orang panggil kata sengaja jauh. Maka sapalah di perkataan Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala, ia kata thumma makatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma syaa ayyamkutha la yara syai'an. Kemudian bertinggal tetap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma syaa ayyamkutha la yara syai'an. Makna kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tu klik duk rumah tu, duk jadi tenang molek dah tu, jadi orang panggil kata dapat dah Iqra surah Al-Alaq tadi, 5 ayat daripada surah Al-Iqra tu, surah Iqra tu, maka Nabi pun duduklah sebagaimana masyak, bagaimana dia yang hendak, mana kata dia nak duduk pasal dia orang kita ni duduk rumah pasal dia, orang kata rumah kita ni tempat apa yang kediaman bagi kita pasal dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk rumah dia dengan keadaan orang panggil kata berasa gembira lah dengan sebab orang panggil kata bercakap pada daripada Siti Khadijah tu. Tu dia. Lalu jadi masa mari pula. Mari apa? La yara syai'an. Jadi tak duk gi pula tu, orang panggil kata tak jumpa dah dengan apa yang dia jumpa tu. Sebagaimana dia duk salah kata, duk sakut hati jugalah berasa nak jumpa pula. Bahasa dia dah kita ni, apabila kita tahu kata orang yang mai jumpa dengan kita tu orang utung, orang nak uji kebaikan kepada kita, kita rasa rindu kepada dia, berasa teringat kepada dia, berasa ingat dia. Bahasa dia, manusia ya lagu tu. Nabi SAW tak kala dia boleh dapat wahyu molek, duduk rumah dengan keadaan orang panggil kata panjir lah sikit. Panjir sikit mana tak lama lah. Tu lama. Lalu dia tu apa yang kata duk rasa kata, kena Jibril tak mari pula. Seorang tu tak mari pula. Berasa gitu. Wa fatara anhu al-wahyu, dan terputus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh wahyu. Wahyu daripada langit tahu dah lah. Kerana orang panggil kata sebagaimana ulama-ulama kita telah duk royak kata, alah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu lepas daripada dia tu klik mari kepada apa? Klik kepada rumah dia tu, royak hikayah duk cerita kepada Siti Khadijah tu tentang apa yang dia jumpa tu.
Lalu itu Khadijah pun bawa dia pergi jumpa dengan Warakah. Ibn Naufal. Nah, pergi jumpa dengan Warakah tu. Dia tu sebagai orang alim lah. Zaman tu tu orang buat pensyen kata ada gapa-gapa ke. Tok Guru lah. Pergi tanya Tok Guru. Lalu Tok Guru yang kata itu adalah berita gembira. Daripada berita yang orang tak dapat perkara tersebut ini. Malaika dia nak dapat keuntungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lagi kita nak kecek. Tapi kita nak kecek di sini supaya kita nak kecek dengan cara lalu. Detail tu tepat dia. Iaitu setelah daripada kita orang yang kata nanti tengoklah. Tu dia. Lalu faghtamma bidzalik. Faghtamma bidzalik. Maka duka ceritalah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di makian itu. Iaitu Nabi pun berasa kata, serabut salah apa ni aku sebab tak jadi mari pula ni. Tak jadi mari pula ni Jibril. Kenal dah lah kata itu adalah Jibril kerana Warakah ni khabar kepada dia. Tu dia. Lalu dia berasa duka cerita serabut mana ni tak mari pula ni. Itu Jibril ni kerana tak mari jumpa salah apa ni aku buat ni. Tu. Bukan kata Nabi tu duduk saja duduk tunggu rumah tu dah lah. Wa zahaba miraran. Wa zahaba miraran liyataradda min ru'usil jibal. Liyataradda min ru'usil jibal. Dan dia itu zahaba. Zahaba datang satu riwayat kata ja'a. Satu riwayat kata datang dengan ja'a. Nah, ja'a. Mana dia tu pun pergi. Miraran beberapa kali. Liyataradda supaya naik. Taradda ni supaya naik lah. Naik-naik mana kata dia tu apa yang kata naik. Min ru'usil jibal. Duk tunggu di apa yang kata kepala-kepala bukit tu lah. Naik duk tunggu tepat dia. Jumpa dan nampaknya Jibril alaihissalam tu. Dia duk tunggu beberapa kali lah. Wa zahaba miraran ni bukan sekali. Duk pergi usaha tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak kebaikan ni kena usaha juga orang kita. Nah, tak kira nak kejayaan ni kena usaha. Orang tak usaha ni tak dapat kejayaan. Ikutlah dalam urusan mana-mana pun. Terutama orang ngaji agama. Orang ngaji agama ni ya bukan sekadar ada hemoh saja dak. Pasti dia kena ada hemoh serta dia kena buat. Kena melaksanakan anggota dia. Ada. Kaki tangan dia. Usaha dia kena usaha. Bukan ada semangat Islam akan tetapi pelaksana tak ada apa sekarang. Itu bukan. Orang ngaji agama tu je tak ada lagu tu. Nah, kita sebagai harapan bagi orang-orang Islam. Tempat kita dan seluruh dunia. Nah, seluruh dunia. Akan tetapi kita ni sekarang ada himu. Orang kita hajar, orang kita ada hemoh. Tapi perlaksana malah. Sebab apa malah yang letih? Ngaji ni bukan perkara yang tak letih. Kena duk baca, kena duk hafal, kena duk murajaah, kena duk belak buku, kena duk tanya, kena duk pergi mengaji. Kena buat amal, kena dakwah, kena sobat, banyak perkara. Nah, kalau ada hemoh saja kita nak islah tapi pelaksana subuh-subuh pun tak semaya. Bukan lagu tu. Nah, puasa-puasa sunat pun tak ada. Bukan lagu tu. Ada nak islah, nak islah akak juga. Tangan lagi dengan baju lagi dengan kain tu kain ni lagi. Akan tetapi pelaksana kosong. Islah tak ada nak kita lagu tu. Nah, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia berasa nak ada himu. Nak jumpa dengan Jibril pula. Nak dengar pula wahyu daripada Jibril. Lalu dia buat kan. Tunggu saja. Tidur makan saja. Buat saja. Tak. Zahaba miraran. Dia pergi beberapa kali. Liyataradda min ru'usil jibal. Naik di atas ni. Kepala bukit. Atas kepala. Atas bukit lah kecik mudah-mudah. Tempat dia jumpa ni. Teringat dok gi sokmo. Beberapa kali. Kenapa buat lagu tu? Wa zalika min syauqihi ila ma ara awwala marratin. Kerana dia itu berasa tarik. Wasa tarik kepada apa yang dia telah tengok di awal-awal mula. Mana ginilah kita kata. Nabi sallallahu alaihi wasallam
Dia tak pernah dengar cakap pe daripada cakap pe mana-mana pun sehingga umur dia apa nama 40 ni seperti dia dengar kalam yang dibacakan oleh Jibril. Maka dia terikat dengan itu, berasa kata duk renung benda tu, rasa duk rindu kepada benda tu. Nak tengok pula, nak dengar pula. Tu nak tengok pula, nak dengar pula. Benda-benda hak ia jumpa mula-mula tu. Hak ia jumpa mula-mula tu. Ini orang panggil fitrah. Keaslian bagi manusia. Ia nak kepada kebaikan. Tapi dengan sebab suasana, dengan sebab orang tepi, dengan sebab keluarga, dengan sebab orang hak yang dia duk saing, jadi mengubahkan seorang itu daripada hak baik kepada tak baik. Daripada hak hati itu bersih jadi tak bersih. Daripada hak ada amanah jadi khianat. Sebab apa? Sebab suasana. Sebab orang panggil kata kawegu. Sebab tu, sebab ni. Beberapa kara sebab-sebab. Tu dia. Itulah kara yang manusia kita ni kena duk jaga, kena duk bimbang. Dengan itu adalah kita pohon kepada Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala tetapkan kita we jadi orang yang suka kepada kebaikan. Suka nak kepada benda yang jadi kemajuan bagi umat. Suka nak kepada benda yang jadi orang panggil kata bahagia hidup bagi seseorang kita. Jadi orang panggil kata muka bagi keluarga, muka bagi masyarakat, muka bagi apa orang panggil kata bagi umat Islam. Dengan dia buat tadi tu kerana siapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hak mula sekali kita tani buat kerana Allah, liwajhillah, kerana Allah Ta'ala. Semua yang kita sebut tadi itu akan datang mari dengan sendiri kalau kita buat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan tetapi kalau kita buat kerana lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita boleh sekadar apa hak tersebutlah, tapi tak dapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedikit pun. Apabila mati, terlupalah manusia akan kita. Wa kullu madhkurin fasayunsah. Sebagaimana pepatah orang Arab. Tiap-tiap orang dah sebut, dah pujuk, dah puja, dah akak, dah mulia. Tapi kita buat bukan kerana Allah Ta'ala. Akan orang itu satu hari terlupa kita. Kita duduk mana? Duduk bawah tanah. Tahta turabi wahdaka. Wahdahu. Makna kata, di bawah tanah, tahta turabi wahdahu. Sorang sahaja. Duduk dengan orang panggil kata sorang diri. Tak ada pihak duduk pergi pujuk-pujuk, ziarah ke apa, tak ada dah lah. Tak ada orang duduk sebut, tak ada orang ke apa dah. Kerana kita buat amalan tadi bukan kerana Allah Ta'ala. Akan tetapi kalau orang buat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala, walaupun orang tak tahu kata jasad dia di tanah di mana di atas muka bumi Allah Ta'ala, tapi orang duduk sebut di lidah. Kerana apa? Kerana dia buat tu ikhlas molek kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu tanim molek. Lagu mana pula? Wa dhalika min syauqihi ila ma ara awwala marrah min halawati ma syahidahu min wahyillahi ilaihi. Dan daripada apa? Daripada kemanisan apa yang dia telah lihat akan dia akan apa? Akan perkara yang dia lihat tadi itu daripada Jibril. Daripada min wahyillahi, daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala ilaihi kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu dia. Mana kata berasa sedap. Dengar tu rasa khas sedap. Nah, dengar tu rasa khas sedap. Sebab tu Quran ni katanya Uthman ibni Affan radhiyallahu an, kalaulah seorang Islam itu bersihnya hati, dia tak akan berasa cukup dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Berasa nak dengar, berasa nak pehek, berasa nak mengaji, berasa nak ingatkan ayat Quran dengan cara kita hafal begitu gini, ya banyak daripada orang hati bersih. Itulah panggil ahlullahi wa khassatu. Itu adalah ahli-ahli Allah. Tatamun bagi Allah Subhanahu wa taala. Ahli malaikat-malaikat ni kenal dia. Walaupun dia ni apa yang kata dimulia oleh manusia tu juga. Kerana ahlul Quran ini orang dimulia. Apabila Allah Ta'ala mulia, malaikat mulia, manusia pun akan turut. Jin pun akan turut. Tetapi go kita hak mulia sekali, kena buat tu kerana Allah Ta'ala. Tengok Nabi, kerana dia suka kepada orang yang kata, duk berasa nak jumpa pula dengan Jibril. Kerana nak tengok Jibril.
dan nak dengar pula wahyu hak Jibril tu buat hari. Hak Jibril tu buat hari. Tetapi kita ingat satu, Allah Subhanahu Wa Taala telah firman di dalam Al-Quran, kata Jibril ni sebagai rasul di kalangan malaikat-malaikat tak akan bawa turun wahyu, dan dia tak boleh nak turun kepada ini dunia ni malaikat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ni tak tepat tepat kita orang Islam nak gantung. Allah Taala uji kekuatan kita. Allah Ta'ala wih kemudahan bagi kita. Allah Ta'ala wih hidup bagi kita. Wih segala-gala nikmat bagi kita. Tetapi perkara tersebut tadi nak luluh boleh malaikat dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau Tuhan tak izin, dalam arti kata Tuhan tak kandak, tak berlaku benda tadi. Ni tepat kita kena tanya, wih ingat malak. Walaupun Tuhan wih duit kita, walaupun Tuhan wih ilmu kita, walaupun tu hewi pangkat pada kita, walaupun gapo pun, duit tak akan boleh tolong kita malaikat dengan izin Allah Ta'ala. Ilmu tak akan boleh tolong kita malaikat dengan izin Allah Ta'ala. Pangkat tak boleh nak tolong kita malaikat dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sini kita kena yakin. Sini kita kena tani. Di sini kita kena orang yang kata kejap molek, rapat molek dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan kita rasa takabur, berasa kata kita apabila ada duit ni kita boleh buat belaka. Kita ada ilmu sikit sebanyak tu hewi ni ikut kita nak kecek, ikut dek. Bukan lagu tu. Ada pangkat kita nak zalim ke siapa, nak rapah, hak pia apa boleh. Bukan lagu tu. Nah, bukan lagu tu. Sebab itulah Allah Ta'ala kata kan, Allah Ta'ala royak Han. Han kata Jibril ni, nak turun tak boleh. Walaupun Nabi dia ingat sekali-kali pun. Bukan Tuhan tak tahu. Tuhan tahu. Akan tetapi, kerana gapo Tuhan tahu itulah, adanya hikmat. Daripada hikmat-hikmat Allah Ta'ala. Setengah daripada hikmat, ulama kita telah sebut, iaitu, supaya nakwi Nabi SAW itu, berasanya kata, terima perkara yang molek ni bukan dengan mudah. Ini satu hikmat. Makna kata kita ni nak boleh satu perkara, ia kena penat. Ia kena cuba. Bukan dengan cara mudah, dengan cara payah. Itu dia. Ni Allah Ta'ala hajar Nabi SAW. Sebagai kita ni nak jadi orang mulia pula. Benda hak mulia. Benda yang jadi orang pakai keamasan. Benda yang jadi tuah. Benda yang apa yang kasih kata berharga. Bukan mudah nak boleh perkara tadi. Demo kena letih. Demo kena tunggu. Demo kena sabar. Demo kena usaha baru nak boleh perkara tadi. Kalau tak, dak. Itu dia ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah Taala sendiri pilih sebagai wahyu, sebagai dia itu rasul untuk nak terimanya wahyu. Akan tetapi Allah Taala suruh tinggal juga. Tunggu dulu. Kalau tak sampai masa aku kandak, tak boleh wahyu. Baru. Sehingga Quraisy mai duk nganying kepada Nabi SAW. Syaitan mu tinggal dah, tak marilah Muhammad. Panggil syaitan. Pasal dia orang yang kata orang jahiliyah ni ataupun orang jahil ni, mulut yang sedap. Sebab orang mulut sedap ni, kata ke orang dengan cara tak ada, orang yang kata batas saya, garis saya ni, orang ni orang jahil. Orang jahil, orang penakut, orang yang panggil bengkrak. Dia pandai kata, tapi nak buat tak boleh semua sekali. Orang yang pesen kata sedap mulut pesen tu. Syaitan mung tak marilah jumpa dengan Muhammad. Taklah, tak marilah. Mung ni duk khoyas sore mung eh. Allahu Akbar. Mai duk. Apa nama? Kata kepada Nabi SAW. Nabi pun berasa kata kecuk hati. Lalu Tuhan raya, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah Ta'ala tak tinggal kamu. Allah Ta'ala tak marah kamu. Mari tasliyah. Mari supaya nak gemarkan hati Nabi. Nak kejak lagi hati Nabi SAW. Lalu ayat lain Tuhan kata, wa laqad na'lamu annahum yakuluna innama yu'allimuhu bashar. Makna kata, kami tahu. Ayat-ayat lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, kami tahu.
Mung tu jadi dok sakit hati dengan sebab bima yakulun, dengan apa yang mereka itu dok kata terhadap mung. Terhadap mung, aku tahu. Allah Ta'ala tahu. Tetapi tu herayat dia dalam Al-Quranul Karim, dalam surah Maryam ayat yang ke-94, dia kata, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Dan tidak turunnya Jibril alaihissalam serta wahyu tadi itu illa bi amri rabbik. Malaikat dengan urusan izinnya Tuhan. Dengan suruh daripada Allah Ta'ala. Dengan izinan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh sekali-kali Jibril itu nak buat perkara yang dia nak buat kalau Tuhan tak izin. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik. Bagi Allah Ta'ala lah perkara yang dulu, perkara yang kemudian. Dan di antara itu pun urusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ma kana rabbuka nasiya. Tuhan tak terlupa. Bukan mana Tuhan terlupa Nabi Muhammad jadi tinggal lama. Kalau kita khayal tak. Orang tak mari pula jadi terlupa dah jumpa orang lain lebih lagi terlupa dah kita jadi kawan gu baik pun jadi terlupa dah lah. Dak Tuhan bukanlah tu. Dia kata wa ma kana rabbuka nasiya. Tuhan tak terlupa. Tuhan tahu. Tetapi Tuhan tahu turunnya Jibril kerana ada hikmat. Kerana ada hikmat. Itu pertama hak ulama kita sebut. Hikmat yang kedua supaya nak wi qira'a hak waktu turun mari tu boleh mung ya Muhammad ingat serta mung tu beramal dengan dia. Serta mung tu royak pula kepada orang lain. Wi tetap. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala mukthin. Qur'an ni Allah Subhanahu wa taala faraqna, mana kata Tuhan tak ada tu dengan sekaligus. Tuhan tak ada tu dengan sekaligus. Tuhan tu apa yang kata beransur-ansur munajjaman. Sikit-sikit mengikut keadaan dan kehendak ki Allah Subhanahu wa taala. Ini satu cara juga. Bukan kita nak royak ilmu ni cuah sepanas cuah ais payah tu bukan dia gitu. Misalnya kita beli berasnya seguni, bukan kita nak makan sekaligus seguni tu habis licin gitu. Beransur-ansur, sikit-sikit. Ha tu dia. Cara nak terima ilmu dan bagi ilmu pun super tu. Sikit. Sininglah ulama kita waktu baik kaedah kata, kalau manusia kita nak tahu kata ya tu kehendak gapo, kita kena dengar semua ia kata. Kena istiqra semua, ukur semua baru kita tahu kata ya kecek tu yang nak gapo. Ni terkadang orang biasanya kata Allah Ta'ala kandak tak molek dengan sebab perwakta yang nak lagu tu. Dia pergi cari mari. Tengok ni, demon ni kecek tak kena ni. Dia dengar soal tu lah. Ni apa yang kata orang yang suka buka perut pedang manusia. Maka orang biasanya ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala janji kata Allah Ta'ala akan buka perut pedang dia walaupun dia duduk tahu muh sekali. Tu dia. Supaya nak wui kata kita ni tahu. Kata gapo cara kita orang Islam kita kena duduk. PA perangan kena duduk lagu mana? Gerak gerih kena duduk lagu mana? Cakap pay kena cakap pay lagu mana? Rupa cara betuk ke, cara nak beri, cara nak ambil, nak terima, nak gapo dalam agama kita telah ajar berlaku. Tak ada berhajat kepada hak yang lain sedikit pun daripada teori-teori mana-mana pun. Malaikat nak mari sempurna. Ada pun nak badil, nak tukar, kita pergi pakai hak orang lain, tak mahu nak pakai hak kita, tak ada hal. Tak ada jalan. Kerana hak kita ni lebih mulia daripada hak orang lain. Bahkan orang pula mengambil hak kita. Mengambil cara hak kita. Ya baca sirah, baca tafsir, baca hadis, baca tu, baca ni. Ambil cara kita memajukan orang lain. Tapi orang Islam kita tak mendekati diri dengan sirah. Sirah ni kita ngaji kerana nak perlaksana ambil rupa cara. Ambil cara dia. Bukan mari duk mengingati tempat di mana kita pergi cari tempat kita pakai ibadat di tempat tu lah. Kita pergi cari go tu cara ni. Ya bukan hak tu. Bukan orang pengen kata orang pengen inti. Intinya ikut. Intinya turut. Intinya dapat ibrah. Pengalaman orang pengen kata pengajaran daripada. Sebab itulah Nabi SAW cabar di Al-Quran. Kata orang yang kasih pada Allah Ta'ala, Tuhan raya lagu mana? Nabi katakan, Kul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'un.
Kalau mung tu duk dakwa kata mung tu kasih pada Allah Ta'ala, kata oleh Ya Muhammad kepada puah dakwa tadi itu, turutlah aku. Jadi seolah kata Islam kita ni suruh terikat dengan apa? Terikat dengan ajaran, bukan terikat dengan orang. Walaupun orang tadi itu ada kelebihan, akan tetapi itu bukan inti. Itu bukan inti. Kita ni Allah Ta'ala sebut Ashabil Kahfi, supaya kita boleh ambil ibrah daripadanya. Bukan kita lagi gaduh mana gua Ashabil Kahfi, hanying tu warna gapo, orang tu lagu mana, tinggi ke gapo ke, ya bukan. Tapi Allah Ta'ala suruh ambil ibrah. Sebab tu Allah Ta'ala kata kan, laqad kana fi qasasihim ibratul li'ulil albab. Laqad kana fi qasasihim, adalah orang yang kata kisah-kisah para-para anbiya, para-para nabi dan rasul adalah ibrah, pengajaran bagi orang-orang yang mempunyai hati dari kalangan orang mukmin terutama, supaya kita boleh ambil ibrah daripadanya, ambil pengajaran daripadanya. Mari kita pelaksanaan di dalam hidup per hari kita. Bukan kita ngaji sirah mari sekadar kata dok raya, lepas tu kita pakai cari tempat dia pelaksanaan turut ikut gapo ni, tak ada. Ha, bukan. Bukan lagu tu. Nah, bukan lagu tu. Sebab tu lah kita nak faham molek. Nah, faham molek di sini. Kemudian setelah daripada itu, katanya ada pendapat lah, kata duk tunggu tu lama mano, nabi duk tunggu tu. Nah, duk tunggu tu lama mano. Faqila inna fatratal wahyi, inna fatratal wahyi kanat qariban. Inna fatratal wahyi kana qariban min sanatain au akthar. Kata qil, pendapat ni mana kata tak ada jadi gagah sangat. Sesungguhnya putus wahyu tu adalah dekat-dekat daripada 2 tahun ataupun lebih banyak. Ataupun lebih banyak. Itu dia. Akan tetapi yang sabit di dalam Fathul Bari, syarah bagi Sahih Bukhari, bagi Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala, datang daripada Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dia kata jarak yang putuhnya wahyu tu, mana kata setelah Nabi SAW terimanya 5 ayat daripada surah Iqra tu berapa hari? Katanya beberapa hari sahaja. Tak sampai 2 tahun ataupun banyak lebih daripada 2 tahun tu bukan lah. Tu mana ni pendapat yang lebih kuat. Lebih kuat. Apa yang kata pendapat yang lebih gagah. Tu dia. Adapun pendapat yang kata 2 tahun tu ataupun banyak lebih daripada 2 tahun tu, di apa yang kata diriwayatkan oleh ulama kepada kita ni, mana kata tak ada jadi gagah sangatlah. Sebab itulah Imam Ibn Kathir tak ada ta'yin di sini. Tak ada ta'yin. Ya, cara kita nak cakap ni begitu juga, cara kita nak tulis, cara kita nak mengajar ni ya gitu juga. Lagu mana? Kalau benda tu jadi khilaf banyak, kita sebut hak keluar pada khilaf. Kata putus wahyu berapa gapo ni, tak ada nak kecek. Malaikat tepat kita nak ayat ada kata. Nah, kata kenya ada gini. Tapi tepat kita nak mengasaskan, nak sebagai dasarkan, kita royak dengan orang tu jadi dapat pahal selalu. Nah, dapat pahal selalu. Baik. Summa tabaddalahu al-malaku baina as-sama'i wal ardi ala kursi. Kemudian selepas daripada putuhnya wahyu tu beberapa hari, sebagaimana Abdullah bin Abbas telah riwayat, jadi menampakkan bagi Nabi, tabadda makna kata zahara, menampakkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat ni, bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi, ala kursi, di atas kursi. Tu kita orang pengen kata benda ni benda yang ghaibi. Yang ghaibi di sini makna kan, malaikat ni dia tak berupa kepada makna-makna manusia nak nampak dia. Malaikat manusia di kalangan rasul dan manusia-manusia yang Allah Subhanahu wa taala tu kehendak.
Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam royak kepada kita kata malaikat ni datang mari di antara langit dan bumi di atas kursi. Di atas kursi. Lalu wasabbatahu. Wasabbatahu, maka malaikat pun sabbatahu. Mana kata kan? Mung ni tak usah takutlah aku ya Muhammad, tak usah takut, tak usah takut. Tak usah larilah. Tak usah peluh, tak usah pucat, tak usah gapalah. Tak usah takut, tak usah takut. Aku tak ada dak niat tak molek dengan mu ni, aku nak wibna hak molek kamu. Wabasyarahu, dan beri berita gembira. Aku mari ni, mari nak wibna kebaikan kamu ni, mari nak wibna hak molek kamu ni. Mu akan mulia lebih pada orang lain. Tak usah takut, tak usah lari, tak usah gikan. Mari kerana annahu Rasulullah haqqa. Mari royak kata mu ni adalah Rasulullah yang benar. Mu ni adalah Rasulullah sungguh. Bukan Rasulullah yang pesen pura-pura sebagaimana orang dah dakwa jadi Nabi, jadi Rasul tu bukan. Muni Rasul sungguh. Nah, urusan daripada Allah Ta'ala melalui Jibril AS meriwayat. Kepada Nabi SAW. Apabila suara tu, Nabi SAW dengar, nak ayat kata gapo di sini? Nak ayat kata, Nabi SAW dengar dengan telinga dia akan suara bagi siapa? Bagi Jibril AS. Dengar suara Jibril alaihissalam. Sebab panggil-panggil ni pasti dengan suara. Nah, pasti dengan suara. Baik, kalau gitu falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fariqa minhu. Tu dia. Maka tak kala telah lihat akan dia, akan Jibril oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fariqa minhu. Jadi takut daripadanya. Tak ada lari dah. Nah, tak ada pergi kano. Tetapi berasa takut. Bahasa dia, orang panggil takut di sini, panggil takut kebiasaan manusia. Allah Ta'ala jadikan sebagai tabiat. Orang kita, supaya kita gerung kepada satu perkara. Gerung kepada satu perkara, kita tengok bala takut, hak berlaku ke gapo, kita usah gerung. Ataupun kita tak pernah kenal dengan orang-orang tu masuk dekat dengan kita, kita usah takut, usah gerung. Walaupun terkadang orang yang mari tu bukan main awak karuk, main awak gapo dah, tapi kita perasa kita tu pasal dia, sebab atas kita tak orang panggil kata tak kemik dengan dia. Mai kun kei bahasa sie. Mana kata tak biasa dengan dia tu. Kemudian lepas daripada ni kali yang kedua lah ni. Kali yang kedua. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fariqa minhu. Takut daripadanya. Tapi tak ada kata apa nama lari supaya gapo hak kali yang kedua lah. Kali yang pertama tu mana kata nak lari, tapi Jibril tu pegang dia. Nah, lalu selepas daripada terima molek dah, terima molek dah, wazahaba, terima gapo, terima jumpa tak ada dapat wahyu lagi ni. Tak ada dapat wahyu lagi, terima jumpa molek dah. Zahaba ila Khadijata, klik pula. Klik rumah. Lepas pada ia duduk pergi di bukit tu, satu hari tu hai kandak Nabi Jibril tu mari dengan dengan rupa ya Allah Ta'ala kandak supaya nak jumpa dengan Nabi Muhammad. Lalu Nabi jumpa sungguh. Apabila jumpa, Jibril pun kecek molek dengan dia. Muhammad, mung ni adalah rasul sebenar dah. Tak sedut takut. Aku mari tak nak buat karut gapa mung, tapi aku nak wari berita gembira pada mung. Lepas daripada dia jumpa, terima jumpa tadi tu, tak ada lari, bukan tak saya jumpa dah, jumpa, terima nak jumpa. Sudah daripada dia jumpa dengan Jibril, za wa zahaba ila Khadijata. Klik kepada Khadijah pula. Klik rumah lah bahasa dia lah, bukan tempat dia di bukit tu, tempat dia tu di rumah lah, dia klik rumah. Faqala, maka klik sekali ni. Suruh buat kena, suruh Khadijah buat kena. Zammiluni dathiruni. Tuduhlah aku, tuduh. Selimutlah aku, selimut. Hei Khadijah, selimut aku sikit. Kuasa sejuk, kuasa tak sedap rasa kata. Nah, kuasa tak sedap rasa, kuasa panas sejuk ni. Tolong selimut sikit. Ha, tak ada apa-apa. Khadijah, isteri yang salihah, yang ambil kain, mai duk selimut Nabi, mai duk kecek, tak ada pergi kano. Duk tunggu suami dia. Oh, tak ada gapo. Supaya dulu tu lah gapo ni benar, bukan tu nak jadi tak molek gapo dak. Ya orang molek ya dak royak dah ni kata mung ni Rasulullah benar ni. Aku menyaksi. Tu mana kata Khadijah tu mula-mula terima Islam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
tak seperti isteri Nabi Nuh. Tak seperti isteri-isteri apa nama lain-lain daripada Nabi-Nabi Nuh tu, hak tak berimej dengan Nabi Nuh. Seperti Nabi Lut, Nabi Gapo tu. Tu tak mau. Nabi Muhammad dak. Nabi Muhammad ni penyokong dia duk di keluarga dia. Nah, duk dalam keluarga dia sebab tu dia gagah. Orang kita nak boleh gagah ni keluarga tu. Nah, keluarga tu kena menyokong. Ni dak setengah-setengah. Keluarga tak mana nak sokong anak cucu, tak setak se nak sokong orang dalam keluarga, nak sokong orang luar. Sebab tu dia tawak gi tu. Nah, orang kita jadi mikir terbalik ke. Nah, ikan weh tak mana nak makan senduk weh. Ha tu dah mati ikut dah tu. Ikan weh ni ya sisi ya turun, malap senduk weh sisi ya naik ke atas tu. Orang kita jadi balik ke lagu tu. Kalau sama-sama keluarga, moga tak mau nak kak. Tak mau pesen kata nak sanjung. Juga sama-sama kapung. Tak sih? Tak sih mula jadi gitu, jadi lalu. Supaya orang tak sempurna dah. Tapi kalau orang luar, kau tak kena gano, kau nyakak pas langit ketujuh. Pas boleh gaw. Nah, dah kita dah pergi perangai lagu tu boleh gapo. Maju weh boleh tak kita? Boleh sedak hati. Sedak hati jadi baju tanah esok kan. Nah, lepas daripada kita mati tu. Sedak hati tapi jadi baju tanah selepas dah kita mati. Tapi kalau kita sokong orang kita dah ni. Dalam keluarga ni. Dalam kampung kita ni. Kita menghidupkan akan sunnah ni. Akan jalan ni amalat ni. Sebagaimana Nabi SAW buat contoh ni. Kampung kita disanjungi. Keluarga kita disanjungi. Hanya nak pergi kano. Nah, dia nak pergi kano. Orang kita tu nak pergi kano. Kalau kita akak sama saudara ni, nak pergi ke mana? Dia tak pergi kano. Dia boleh kebaikan kita juga. Anak cucu biar tu. Anak cucu remoh tu. Oh, hebat anak cucu remoh tu. Gini. Orang pakat puji, pujuk. Dengan sebab kita juga buat kebaikan. Ni dah. Kenapa dah jijak tamah dah. Mula nak gadah lalu. Dia tak boleh lagu tu cara... Cara pesan kata orang mikir, pesan kata tak sepernakah tu kira lagu tu. Nah, sebab apa? Sebab dekilah hawa nafsu lah, apa ada belakang tu, hasuk ke daripada syaitan tu. Lalu, fa'anzalallahu alaihi. Bila-bila duk selimut. Bila-bila duk selimut tadi tu, Khadijah pun duk kecek dengan dia. Allah Ta'ala turunkan ayat Qur'an di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, turunkan ayat Qur'an di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turun kata mana? Ya ayyuhal muddathir. Hei orang yang duduk selimut. Kum. Bangun. Fa anzir. Giwi amare. Gi dakwah. Nah, gi dakwah. Giwi amare. Gibui apa yang kata khabar kepada manusia, gi mengajak orang. Apa maksud sini? Apa maksud daripada ayat ni? Maksudnya nak di pendakwah. Tak ada pia boleh lari. Tak ada pia boleh sekak. Akan tetapi cara kita nak jadi pendakwah. Kena berguru. Kena terima ilmu. Kena mengaji. Kena apa? Kena beramal. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil ilmu daripada Allah Ta'ala melalui Jibril. Dengan itu cara. Dengan itu cara. Nabi kena baca. Nabi kena terima ilmu. Nabi kena amal. Nabi kena tunggu, sabar. Di atas nak hasilnya ilmu. Lepas daripada cukup molek. Cukup molek daripada apa yang tersebut tadi. Tuhan kata, kum fa'anzir. Buat kerja. Ini cara hak dalam Islam. Hari ni tak. Hari ni nak jadi kum fa'anzir. Kemudian ikra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Hai, kita ngaji sudah-sudah dulu. Tak mau lagu tu. Ngaji sudah-sudah dulu tu tak mau. Hai, buat kita kerja dulu. Ngaji lep laki buat apa, tak ada apa. Ya, kita kena kerja dulu. Kerja tu baik. Kecek dalam laisuk. Kita kecek, tak ada apa. Kita belajar di atas apa yang kata internet, kita apa. Kita belajar. La haula wala quwata illa billah. Sebab tu Islam kok. Sebab orang yang terbiasa sendiri pun dia tak sempurna akal juga.
Dan kita sempurna akal, kita turut orang tak sempurna akal, dia kata, kau tambah teruk lagi. Maka selepas setelah daripada kita ngaji sirah ni, caranya, kita kena guru dulu. Mana dalil kata Nabi tu guru? Ha, Jibril tu hajar. Jibril tu hajar kepada Nabi SAW cara baca. Itu apa yang kata guru dengan anak murid. Dan baca itu adalah satu cara yang kita nak hasilkan ilmu. Dan Nabi SAW baca belakang daripada Tok Guru supaya apa? Supaya menunjuk kata, hak Nabi baca tu, wi guru tu dengar, kena ke tak Nabi baca lagu ni? Tengok cara. Dan Nabi itu sabar dengan cara nak terima ilmu, dok tunggu. Gilah di bukit tu, gilah tiap-tiap hari dok gi tunggu. Supaya Jibril tu wari wahyu baru kepada dia. Supaya masalah. Kena guru, kena baca, kena apa, kena amal, kena sabar. Barulah kun fa'anzir. Ni dak. Nak jadi orang panggil kata nakput. Nak jadi orang panggil kata penceramah. Mana dasar cara yang ngaji di mana? Tak ada. Terkadang tipu syahadah. Syahadah tipu, ambil kata habis BA tu, tak ada habis-habis. Penipu, orang panggil kata. Nak jadi pendai, tapi pendai penipu. Sebab itulah masyarakat yang jadi koteruk tu. Tak ada, susah sikit habuk pun. Kro'el pun tak pernah hafal, tafsir pun tak pernah mengaji, guru pun tak. Tapi nak kecek masalah agama. Ni jadi gini, hari ni masyarakat kita. Yang tak jadi oleh media-media lain. Media bomo orang tak berani. Nak pergi kecek ni hadud demo. Media orang pengen kata, nakut mai, cakut sakut bawa dengan hukum-hukum ni hak dunia. Orang tak kecek main, ni hadud demo. Tapi media agama, orang tak ada sakut kena mengena dengan cara mengaji agama. Nak kecek agama. Ni jadi gitu, tapi jadi hacut. Maka orang semacam ning-ning, walaupun nak pandang mulut setara mana pun, kita tak boleh ambil ilmu daripada dia. Sebab apa? Sebab menyalahi sunnah Nabi SAW petir. Walaupun mulut nak dakwah tak sunnah, sunnah sekalipun, orang ni bukan cara yang mengaji hak hak betul dengan cara hak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecek le minda demo. Demo ngerti kod mai kecek le bab kod mai, demo ngerti bomo kecek bab bomo. Demo ngerti masalah jual beli ha kecek masalah jual beli. Masalah halal halal haram, masalah kena tak kena sah batal, tak sah kecek. Ada ahli dia. Dan satu lagi ahli tu kena buat kerja kata. Bukan makna tak ahli ni kau dah aku ngaji, aku malah nak bosan, malah nak gitu, malah nak gini sama-sama orang Islam. Mu akan kena tanggung dakwah Tuhan. Nah, mu akan kena tanggung dakwah Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab mu jemu terhadap agama Allah Taala. Allah Taala pilih mu ngaji agama, mu tu boleh ngaji masalah agama. Tapi mu tak mahu nak buat kerja masalah agama. Nak membesarkan hak lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ajaran Tuhan. Mu akan kena tanya dakwah Tuhan esa. Siap dia molek jawab pe. Jawab pe dakwah Tuhan amalan, bukan mulut jawab dengan lidah ni. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhar arjuluhum bima kanu yaksibun. Bukan mulut, amalan anggota hak kita gerak-geri ni kita jawab dengan hak tu. Mulut tu hak kecil dah. Sebab tu kena buat kerja. Kena buat amalih soleh mula dah. Ngaji reti ajar. Ngaji reti mengajar. Hurai. Dakwah. Izalatul syubuhat. Kesamaran yang masuk dalam Islam kita. Kita sapu tu baik. Jaga media ni molek. Dengan sebab orang ngaji agama. Tak mahu nak kerja agama. Jadi orang yang tak pandai-pandai tu. Orang pandai mulut tu. Maduk kecek tentang agama kita. Hacau habis. Nah, orang tu kufur lah. Orang duk bawah kat bawah tu. Ha, gitu lagi ni lah. Kecek. Ngaji tak ada habis-habis kan? Kro'el pun baca tak kena. Jangan kata hal lain. Apa kro'el dengan siapa? Tak laki ilmu daripada siapa? Majhul. Tak tahu terima mairan tu. Apa yang saya kata kalau kulak orang tak kenal ni orang tak makan.
Takut mabuk. Supaya masalah ilmu. Tak kenal tak tahu memang tu. Tiba-tiba timbul mari. Pak kita apa pakai duk pujuk, pakai duk ambil, pakai duk cedok, duk gapo kita. Siapa-siapa gitu lalu tu. Ni timata kelo kita netak jadi molek sikit. Ha tu dia. Lalu Allah Taala kata, "Ya ayyuhal muddaththir, qum." Bangun. Fa anzir wi amaran. Inzar ing mana kana? Giwayak pada orang kata siapa tak beriman dengan Allah Taala dengan cara hak ku hari ini, Tuhan tak akan selamatmu. Dalam dunia maupun di akhirat nanti. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Akan ajaran Allah Taala dan Allah Taala kita besar. Dzalika wa man yu'azzim sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Siapa dia membesarkan syiar lambang bagi agama Allah Taala, orang ni ni tanda kata hati dia ni ada ketakwaan di dalamnya. Besar agama Tuhan. Besarkan Allah Subhanahu wa taala. Muliakan. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaian itu adalah pakaian yang bersih. Nak jadi pendai ni pakaian dalam, pakaian luar kena bersih belaka. Hati kena supa dengan mulut. Pakaian luar pun kena jadi cuci bersih molek. Bau sedap hebat. Itu pendakwah bagi agama Islam kita. Bukan makna kata pakai ikut rok gitu. Hati ikut rok. Bukan. Nah, ia kena sifat, ia kena cukup. Haa, kena cukup. Haa, tu kena cukup. Baik. Kalau gitu, nak ayat di sini kata apa? Nak ayat kata, Allah Ta'ala bangkitkan Nabi SAW jadi Nabi dengan ikhrak. Dan Allah Ta'ala bangkitkan Nabi SAW jadi Rasul dengan Ya Ayuhal Muddathir. Ini kita ingat. Kita orang tak ngaji agama, kan ngaji agama, kena tahu apa benda ni. Kena tahu, kena ingat. Jangan silap kacing sini. Fakanatil halatul ula halata nubuwatin wa ihadin. Haa, tu dia. Maka adalah keadaan hak Nabi SAW, hak mula sekali, iaitu keadaan dia tu jadi Nabi dan ihad. Dapat wahyu juga. Dan hal athaniyah halatul hala arisalah wa iblagh. Mula-mula Nabi itu dibangkitkan dia itu nakwi dia tu baca. Nakwi dia itu ingat. Nakwi dia itu hafal, nakwi dia itu amal. Dan nakwi dia itu sabar. Itu apa yang kata keadaan mula-mula nak jadi pendakwah. Sias dia asah dulu. Kemudian hal kedua, iaitu hal al-risalah dan al-iblaq. Bangkit ia tu daripada pangkat Nabi kepada pangkat Rasul. Dan suruhnya dia itu balik. Wi'ingzar. Ayat dalam surah Ma'idah tu kata, Ya ayyuhal rasul, balik ma unzila ilaika min rabbik. Hei rasul, utus. Apa aku utuh kamu ni, wahyu padamu? Wilah kepada manusia, royak pada manusia. Sebab tu kita kena ingat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak susu ilmu. Rasulullah kecek gining, ya nak gining. Selama mana dia tak royak, ya nak gitu-gitu. Jangan kita degi royak tak. Rasulullah kecek gining tapi Rasulullah tak kandak gining. Sedangkan dia tak royak, jangan sama sekali. Itu bukan sifat ahli Islam, bukan orang mukminin, bukan orang muttaqin waktu perang lagu tu. ثم أمر الله تعالى في هذه الآية أن ينذر قومه. Kemudian Allah Subhanahu wa taala suruh akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ini ayat ini bahawa mengingati kaum dia. Inzar, beri amaran kepada kaum dia. Wa yad'uhum ila Allah, dan mengajak mereka itu kepada agama Allah taala. Nah, kerja Nabi bukan duk mengajak mari jadi puak kita. Bukan duk mengajak mari supaya nak orang-orang tu mai duk khidmat kita dan masuk duit kepada kocek kita. Nah, rumah tangga kita bukan. Kerja Nabi dia habis duit. Kenapa? Kerana dia itu nak mengajak kepada agama Allah. Contoh hak besar sekali lain pada Nabi buat kerja ni iaitu Abu Bakar. Abu Bakar habis duit. Ya orang kaya tapi habis duit. Kerana apa?
Karena duk belinya hama-hama daripada penghulu-penghulu hak duk nyanyai terhadap orang Islam, lagi kita akan mengaji, siapa akan habis duit? Tu hak Islam sungguh. Sebab tu Allah Ta'ala kata, ittabi'u man la yas'alukum ajra wahum muhtadun. Turut olehmu akan jalan ni mereka-mereka yang tak ada nak habuai dunia daripada mu. Dan dia tu duduk di atas bantasan yang muhtadun. Orang berimeh, orang amal. Itu dia. Fashammara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saqit taklif. Syammara mana bersungguh-sungguh, maka bersungguh-sungguhlah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada teken ni Allah Taala berikan amanah kepada dia. Sebab itulah Nabi itu sifat yang wajib bagi dia itu sifat amanah. Kata dia ni orang pegang jawab tel, dapat wahyu, dialah orang yang kata orang boleh amanah. Wa qama fi ta'atillah atamma qiyamin. Dan dia tu ta'at. Qama mana kata bangun, asal bangun di sini. Akan tetapi ayat atas dia bertegak dalam masalah menta'at diri dia kepada Allah Ta'ala itu sebagai sepenuh-sepenuh ta'at. Mana kata ya wak sungguh. Jalan sungguh. Kau hai soroyak, kane, kane, depe, depe, hundo, hundo, berti, berti, gigi, gitu. Yada'u ilallahi al-kabira was-sagira al-hurra wal-abda wal-rijala wal-nisa. Mengajak oleh Nabi SAW kepada agama Allah Ta'ala ni, orang tua, budak, hamba, orang yang bukan hamba, lelaki, perempuan, al-aswada wal-ahmara, warna hitam, warna merah. Gapo isyarat di sini? Nak ayat kata, ugamu Islam, ugamu alamiyah, ugamu keduniaan, ugamu yang boleh duduk dengan orang, ugamu yang ada kesamaan dan keadilan. Tidak ada beza di antara tua muda, tak ada beza di antara bangsa bahasa, tidak ada beza di antara warna-warni. Tidak ada beza di antara orang yang apa nama hamba atau bukan hamba. Pada masalah dalam Islam serupa belaka. Mu ni hamba bagi Allah Taala belaka. Walaupun balik belakang ni adalah kelebihan orang hamba tak serupa dengan orang apa orang hak bukan hamba, ya ada kelebihan hak tu tangga yang kedua. Tapi tangga mula-mula mu ni adalah hamba Tuhan belaka. Sebab tu hari haji tak kira. Pakai ya serupa belaka. Ni nak ayat kata agama Islam bukan agama kacau orang. Bukan agama yang nak menyusahkan orang. Bukan agama yang pesan kata nak baginya baginya orang. Nak menyanyi orang tak? Tak, bukan lagu tu. Tu dia. Lalu fastajaba lahu ibadullah min kulli qabilatin. Maka fastajaba. Orang pakat terima bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh hamba-hamba Allah Ta'ala daripada tiap-tiap kabilah. Tengok. Nabi ni masa orang wahji, dia pergi duduk di tepi jalan, orang nak masuk, nak keluar je rakyat. Kata agama Allah ni, ni agama Allah Ta'ala, aku ni rasul, pakat terima lah. Pakat orang tu ada hak terima, ada orang tak terima pasal dia. Gitu, sepa jual barang. Mari di kabilah tu, mari di kampung tu, mari di tu, mari di sini, pakat salah kata, kalau nak misal cara mudah-mudah agak, seolah kata tapak kaki Nabi tu jijak belakang. Di Mekah tu. Jijak. Tak ada tepat Nabi tak jijak. Nabi jijak belakang di atas muka bumi Allah Ta'ala. Di kawasan Allah Ta'ala bakitkan dia sebagai Rasul. Itu makna kata ya wak kerja sungguh. Long punti bahasa siya tu. Ya sendiri tu. Di kedai. Di tepi jalan. Di umuh. Di tempat orang duduk main. Di tempat orang duduk beripung. Di tempat tu tempat. Ya gila kau. Nabi SAW. Maka boleh. Orang daripada orang yang nampak dengan Nabi SAW dalam arti kata. Dia tu diinsyirahkan. Dada dia oleh Allah Ta'ala nak terimanya. Al-Islam. Afaman syarah Allahu sadrahu lil-Islam. Fahuwa ala nurin min Rabbih. Mereka ya Allah Ta'ala bukanya hati dia itu untuk nak terimanya Al-Islam. Maka orang ni ala nurim min Rabbihi. Di atas cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Duduk di atas cahaya. Ni kelebihan ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
wi kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada beza nak beriman dengan Nabi pasti kena lelaki dak? Nak beriman dengan Nabi pasti kena bukan orang hamba dak? Pas nak beriman dengan Nabi kena pasti orang kulit putih saja. Dak? Semua. Kamu kata mung tu kalulah manusia boleh belaka beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan boleh duduk dalam ajaran Islam. Ni nak ayat kata agama kita agama kealamian. Bukan seperti agama lain, agama Yahudi yang tak dakwah. Sebab apa? Sebab ia kata lain daripada dia binatang. Lain daripada dia tu binatang. Sebab apa boleh kecil lagu tu? Kerana puak dia Allah Ta'ala supah jadi kiralata wal khanazir. Jadinya kera-kera dan babi-babi azakumullah. Daripada dengar tadi tu, dia tengok orang lain. Jadi kata, orang lain binatang, ia bukan binatang. Ha, ni makna kata otak kes tu. Sebab itulah orang yang kata ke orang sepeng saya rakyat tadi tu, orang tak sempurna. Nah, orang tak sempurna. Pas kita orang sempurna lagi buat dengar dia ke, punah. Ugama, orang pengen kata ugama Yahudi, tak, tak ada lah. Ugama Islam kita dengan ugama Nasara, ya dakwah, tapi tak supah. Ugama Nasara, ya dakwah sungguh, tapi duit masuk dalam kocek. Sebab tu Tuhan rakyat kata, ya ayyuhallazina amanu inna kathiran minal ahbari warruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Hei orang yang beriman, kebanyakan daripada padri-padri yang ada di dalam agama Nasara dan agama Yahudi itu, mereka puak-puak ni makan harta manusia dengan cara batil dan katuk jalan ni hak Tuhan sebenar. Makna mana? Makna kata ia tahu tak ajaran Tuhan nak lagu mana. Tapi ia ubah. Nak apa dosa? Ia tahu tak nak Tuhan nak wui manusia tak dosa tu. Nak Tuhan nak apa buat lagu mana. Fok padri ni tahu. Tapi ia tak rayak cara tu. Ia rayak tak nak apa dosa boleh bayar duit kita. Tak saya masuk dengan kau boleh bayar duit kita. Tu makna tak layak kuluna amwalan nasi bil batil. Wa yasudduna an sabilillah. Ubah ajaran Tuhan. Ada pun Islam? Tak. Islam ni mengajak kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada nak benda tadi. Naknya nak manusia tu dapat kebahagiaan, nak manusia itu dapat kemuliaan. Tu dia. Sebab itulah ia gagah. Maka daripada sininglah orang pakak duk tak puas hati dengan Islam. Orang tak pakak duk berdeki pada agama Islam. Sebab apa? Sebab dia ni ada kebaikan. Tiap-tiap benda ada kebaikan. Banyak orang berdeki. Ha ni bahasa dia sunnatullah. Sebab tu jangan kita duk bahasa rusing. Kata kita duk dalam agama Islam ni, kita ni duk nak hina demo, duk nak kata demo, duk nak tuduh demo daripada musuh-musuh Allah Taala. We tahu kata kita ni orang berharga. Situlah dulu kita mai tengok pula kata siapakah orang hak terima dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam hak mula-mula sekali. Dan dia buat gapo ratik? Orang terima dah dakwah Nabi. Lepas tu lagu mana pula kerja buat mereka ni? Sampaikan agama Nabi ni boleh pergi luah seluruh dunia. Kok mana? Ya dok lagu mana? Mari kita tengok di dalam hesah yang lagi akan datang. InsyaAllah ta'ala. Hari ni sekadar ni sahaja. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.